Datin Sri Rosman Mansor dan tiga individu didakwa. Isteri bekas Perdana Menteri Datin Sri Rosman Mansor mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas pertuduhan meminta dan menerima rasuah berjumlah RM189 juta ringgit berhubung projek pembekalan dan pemasangan tenaga solar di 369 sekolah luar bandar di Sarawak dua tahun lalu. Bekas pegawai khas kepada bekas Perdana Menteri Dato' Rizal Mansor juga mengaku tidak bersalah atas empat pertuduhan meminta dan menerima rasuah untuk dirinya dan Datin Sri Rosmah berjumlah RM5.5 juta ringgit membabitkan projek itu. Bagi pertuduhan kedua, Rosmah didakwa secara rasuah menerima bagi dirinya suatu suapan iaitu wang berjumlah RM1,500,000. Deng Sua Kiambra turut terarah kepada pendakwaan bekas Menteri Wilayah Persekutuan Dato' Sri Tengku Adnan Tengku Mansor berhubung kes penjualan tanah Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL. Tengku Adnan mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan menerima rasuah dan satu pertuduhan pilihan menerima rasuah berjumlah RM3 juta isu pembelian tanah bagi pembinaan rumah mampu milik pada 2013 dan 2016. Ahli perniagaan yang juga pengarah syarikat Datuk Tan Eng Boon didakwa memberi rasuah dan bersumpahat dengan Ahli Parlimen Putrajaya itu. Bagi pertuduhan pertama, Tengku Adnan didakwa secara rasuah menerima bagi dirinya suatu suapan daripada Tan Eng Boon melalui cek Public Bank. Pertuduhan kedua, Tengku Adnan didakwa telah menerima untuk diri sendiri suatu barang berharga dengan tiada balasan iaitu wang daripada Chai King Kong melalui cek Hong Leong Islamic Bank. Rosmah dibebaskan dengan jaminan RM1 juta, kes disebut semula 10 Disember depan. Manakala ikat jamin, Tengku Adnan juga RM1 juta sebutan semula kes 12 Disember.